XYZ로 시작하는 기초 영단어. X-ray. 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 실로폰. Xylophone. Xylophone. 요트. Yacht. Yacht. 실뭉치. Yarn. Yarn. 하품하다. Yawn. Yawn. 연도. Year. Year. 노란색. Yellow. Yellow. 비명 지르다. Yelp. Yelp. 어제. Yesterday. Yesterday. 아직. Yet. Yet. 요거트. Yogurt. Yogurt. 노른자. Yolk. Yolk. 어린. Young. Young. 맛있는. Yummy. Yummy. 얼룩말. Zebra. Zebra. 숫자 0. Zero. Zero. 지퍼. Zipper. Zipper. 동물원. Zoo. Zoo. 사육사. Zookeeper. Zookeeper. 지역, 구역. Zone. Zone.